Jumlah mangsa kebocoran bahan kimia di sebuah kilang pembuatan sarung tangan getah di Sungai Petani Kedah kini meningkat kepada 39 orang. Ia susulan 22 lagi pekerjanya mengalami muntah dan sesak nafas kali ini dipercayai akibat terhidu gas amonia pagi tadi. Kejadian berlaku kurang 24 jam selepas 17 pekerja kilang sama mengalami pedih mata dan pening kepala, termasuk seorang pingsan akibat terhidu tumpahan bahan kimia sodium hipoklorit. Komander Operasi Kanan Zon 2 Sungai Petani, Penguasa Bomba Johari Bar Azwar berkata, panggilan kecemasan berhubung insiden itu diterima jam 10 pagi. Kesemua mangsa dipercayai pekerja kilang itu kemudiannya dihantar ke Hospital Sultan Abdul Halim untuk rawatan lanjut. Turut dihantar ke lokasi kejadian, pasukan khas bahan kimia berbahaya Hazmat bagi kerja-kerja mengenal pasti dan pengalihan bahan kimia berkenaan. Operasi pembersihan kebocoran bahan terbabit juga masih berjalan.